Setelah sepuluh tahun saya mengkaji tentang Wahabi, daripada 2008, eh, daripada 1998 sampai 2008, saya dijemput oleh pihak PDRM untuk kepada topik yang kelima. Perspektif yang kelima. Mm -hmm. Iaitu perspektif kaitan golongan Wahabi dengan terorisme. Ada kaitan? Haa, ada kaitan. Ataupun dengan gerakan-gerakan yang dipanggil sebagai zaman, oleh orang putih lah, orang putih panggil Salafi jihadi. Mm -hmm. Kemudian istilah tu berkembang-berkembang dan diterima dalam dunia akademik sebagai gerakan salafi jihadi walaupun macam saya sebut saya tak suka nama salafi jihadi tu saya lebih suka nama wahabi irhabi hmm. dan tentang penukaran nama ni Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti dah sebut tentang peranan British mendukung golongan wahabi pun Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti dah sebut bahkan banyak ulama-ulama kita dah dah terangkan bahkan buku-buku sejarah dalam dalam apa daripada negara-negara barat pun terus terang tentang perkara ni baik jadi perspektif yang kelima adalah perspektif saya melihat pihak berkuasa apabila mereka menangkap golongan-golongan yang terlibat dengan golongan uh, aktiviti-aktiviti terorisme ni bila mereka bawa ke penjara penjara pada waktu tu hanya ada silibus ataupun modul fardu ain. Ya. Yeah. Jadi ustaz-ustaz daripada JAKIM, daripada Jabatan Negeri, Jabatan Agama Negeri yang pergi bertemu dengan yang dipanggil Banduan radikal ni akhir-akhir ni ada nama istilah banduan radikal ni. Mereka tengok banduan radikal ni bukan masalah fardu ain. Ha. Walaupun dia kan. Lah, eh. uh, dia isu-isu dia lebih rumit. Ya. Yeah. Isu-isu yang dibangkitkan dan ditanya oleh banduan-banduan GI terhadap us kepada ustaz-ustaz yang terlibat dalam ini, dia isu dia lebih rumit. Tentang masalah jihad tentang masalah negara Islam, tentang masalah kedudukan non-Muslim di tanah di, di Malaysia ataupun di seluruh dunia macam-macam lah. Isu-isu dia lebih rumit. Jadi sebab tu polis pada waktu tu polis macam cuba dan cuba beberapa orang ustaz lah. Yang ni okey, ni tak okey, ni okey, ni tak okey. Jadi antara yang awal-awal dulu yang terlibat almarhum Dr. Osman Al Muhammadi. Kemudian antaranya saya juga antara yang terawal juga terlibat dalam perkara ini. Jadi lamalah kita bertemu dan berbincang dan berdebat bahkan kita akan tengok eh ini semua Wahabi. <laughs> Boleh katakan kesemua mereka adalah Wahabi. Maksudnya yang ditahan ni yang ditahan, terlibat dengan teroris, yang yang terlibat dengan teroris, kalau Ada macam, pemikiran pemikir ya, mereka. Makunah lain, makunah tu cerita lain, cerita lain okay. Tapi bab-bab macam JI, Daulah Islam, ISIS. Baru ni saya berforum dengan bekas ISIS di Uniza. Oh, forum Ah eh. Ha, berforum dengan bekas ISIS di Uniza. Dia kata betul ustaz, betul doktor. Dia kata kami ni bila ditubuhkan negara Islam ISIS pada tahun 2014 pada waktu tu dalam grup baru diisytihar akidah ISIS akidah Muhammad bin Abdul Wahab diisytihar diishtihar. diisytihar dalam kalangan sebelum itu mereka tak isytihar secara terang-terangan mm -hmm. tapi setelah mereka berjaya mengisytiharkan khilafah, pada waktu itu mereka isytihar, mereka berpegang dengan akidah Muhammad bin Abdul Wahab dan sejak itulah mereka menerbitkan kitab-kitab Muhammad bin Abdul Wahab jadi memang secara terang ISIS telah menyatakan mereka berpegang dengan akidah Muhammad bin Abdul Wahab sebab itulah bekas Imam Al-Masjidil Haram Al-Kalbani dia pun sendiri mengatakan bahawa memang betul ISIS ni adalah daripada tumbuhan fahaman salafi ataupun wahabi dan sebagainya dan seluruh dunia punya kajian semuanya kata macam tu. Bahkan ISIS pun tanpa segan silu mengisytiharkan mereka membawa akidah itu kami buat jurnal data, data jurnal pun buat analisis ambil geran analisa majalah dabik yang dikeluarkan oleh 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 ISIS sendiri memang mereka memang merujuk kepada Muhammad bin Abdul Wahab dan Sheikh Ibn Taimiyah itu dua orang nama paling top jadi rujukan dalam majalah-majalah keluaran ISIS terang benderang dan ini perspektif yang kelima ni saya nampak mula dikenali oleh pihak-pihak berkuasa. Apabila mereka berdepan dan mereka berdebat. Dia kalau isu agama, hmm. biasanya di pihak Jabatan Agama. Hmm. Apa kait dengan pihak polis pula ni? Ya. Yeah. Mungkin ramai tak tahu yeah, tu. Dr. Itu. Sebab tu bila saya terlibat dalam ni, saya pernah cadangkan kepada pihak-pihak berkuasa agama supaya tubuhkan macam kita panggil bahagian uh, counter narrative dulu. Ada satu je jabatan agama pernah buat sekejap saja. Hmm. Lepas tu ustaz tu berpindah. Terus Kami, ya. habis. Jadi minta maaf saya terpaksa cakap. Tidak ada jabatan agama sama ada di peringkat kebangsaan ataupun di peringkat negeri yang mempunyai penyelidikan yang khas berkenaan dengan counter narrative golongan-golongan ekstremisme, Tak ada. Halal ada. Ha eh. Bab syariah ada, bab muamalat ada. Ya. Ha eh. Tapi bab counter narrative ataupun bab PCVE lah preventing and countering violent extremism ni tak ada. Jadi sebab tu polis terpaksa merujuk individu-individu, bukan merujuk kepada satu jabatan yang khas ataupun bahagian yang khas sebab kepakaran tu tak terhimpun pada satu-satu jabatan. Mm -hmm. Jadi Dato' Ayub masa tu dia try lah dia panggil yang ni, panggil yang ni, mana yang dapat feedback yang baik, ha, itu yang dia kekalkan dalam tim. Ha, eh. Jadi alhamdulillah saya dicalonkan oleh Datuk Ayub oleh bahagian I8 pada waktu itu untuk mendapat anugerah Friends of the Police pada tahun 2012 uh, kerana apa kita panggil uh, hasil lah ataupun khidmat dalam mendiradikalisasi golongan-golongan ini sehingga Malaysia disebut paling berjaya kadar pemulihan 97% dulu dah tahu hmm. dulu, paling berjaya di dunia okay. Tapi itulah adalah perkembangan-perkembangan dan sebagainya. Ha, jadi ni lima perspektif nilah uh, walaupun nak tambah lagi nak pecah-pecah lagi ada lagi perspektif yang berkaitan contohnya sikap mereka terhadap uh, ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi itu boleh letak dalam mana-mana lima cabang ni. Hmm, hmm. Jadi sebab tu tuan-tuan dan puan-puan yang dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau satu orang minta maaf lah ustaz ataupun agamawan ataupun ahli orang yang nak bercakap nak mengulas tentang wahabi ni dia tak mampu nak mengulas wahabi daripada lima-lima perspektif ni sebenarnya kefahaman dia tentang apa itu wahabi belum lengkap belum lengkap okay. kalau dia dapat ulas dalam tiga aspek ni pun dah cantik dah akidah fiqh tasawuf pun dah cantik dah contohnya kan ini itulah saya harapkan ada pihak berkuasa agama terjemahkan Al-Kawashiful Jaliyah fi Radi al-Wahabiyah Wafqa mizanil ilmi wa tara'iqil fahmi karangan Dr. Ibrahim Sha'ban Al-Murshidi Al-Azhari satu orang pencerah di Kazakhstan tapi lepasan Al-Azhar dan bukunya ini telah dipuji oleh Syekh ulama besar hadis dunia Syekh Ahmad Umar Hashim yang bekas juga mantan rektor uh, rektor mantan rektor Universitas Al Azhar begitu juga dengan mantan rektor Al Azhar Ibrahim Al Hudhud Profesor Dr. Ibrahim Al Hudhud -Hud. kemudian Syekh mazhab Syafi'i di, di apa di di Mesir Syamdul Aziz Al Shihawi. kemudian guru kita almarhum dah telah meninggal dengan Syekh uh, Al Muhaddis uh, Muhammad bin Ibrahim uh, Abdul Ma'in Muhammad Ibrahim Abdul Ma'in Al kitani Al Hassan al, uh, al Husaini baru juga meninggalkan jadi buku ni ada empat bahagian. Bahagian pertama sejarah. Okey. Bahagian yang kedua masalah Wahabi dalam akidah. Mm hmm. Masalah eh bahagian ketiga ketiga masalah Wahabi dalam fiqah. Mas yang keempat masalah Wahabi dalam tasawuf. Ha, jadi ni antara buku yang sangat baiklah. Mm hmm. Ada sejarah, fiqah, akidah, tasawuf. adalah sedikit sentuhan berkenaan dengan masalah uh, apa di, di bahagian hadapan sumbangannya kepada terorisme. Hmm, hmm. Ha, eh? Cukup lengkap lah lima ha, perspektif ini, tu. Bagi saya antara yang kalau nak lengkap lagi ada banyak lagi. Ha. ha ini bukti tak bawa. Ini pun sebahagiannya tentang yang saya bawa. Tapi yang ni ha. doktor, Ah, ha, ha, baik. Uh, yang ni lima jilid semua eh. Ah ha, betul. Arad al al-Khawarij -al Asar. Ah ha, betul. Jadi Khawarij ni Khawarij kontemporari lah Ya yeah, betul Apa kaitan Khawarij Dengan Wahabi sebenarnya yeah, Sehingga kan Buku ni seolah-olah Tesis lima jilid betul. Yang ada di depan ha, ni Betul Baik Si buku ni tuan-tuan Ini Antara buku yang Lengkap lah Encyclopedia Mengkritik Khawarij Zaman ini Tajuk dia Ar-Rod hmm. Apa kita panggil ar radu ala Khawarijil Asr Syekh Syekhul Azhar Dr. Profesor Dr. Ahmad Tayyib pun pernah sebut As-Salafiyah Khawarij Khawarijul Asr Salafiyah ni Khawarij zaman kita ini Jadi buku ni di apa kita panggil di, diselia oleh Profesor Dr. Us Profesor Dr. Ali Jumaah. Okey, mantan mufti Mesir dan ketua penyelidik, penyelidiknya adalah Profesor Dr. Majdi Ashur. Ini semua ulama-ulama Al-Azhar. Bahkan kalau saya nak kongsi tuan-tuan, antara ulama yang paling terkehadapan menentang fahaman-fahaman yang dibawa oleh salafi jihadi ataupun golongan-golongan ISIS dan sebagainya adalah ulama-ulama Al-Azhar Syekh Ali Jum'ah ah sahaja ada hampir 160 video pada waktu itu, dia ulas semua perkara dia jawab semua perkara sebab tu kalau Antara orang yang paling terkehadapan dalam mendepani golongan uh, dan pemikiran dan menjawab segala isu-isu ekstremisme adalah ulama' al-Azhar. Mm -hmm. Sehingga terkeluar ensiklopedia ni. Oh, eh? Cuma kita doktor sebab yeah. kita sebut tajuk kita hari ni adalah berkenaan Betul dengan...